was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Kertas siasatan berhubung tangkapan haluat membabitkan pelakon Ruhainis dan Alif Aziz sudah diserahkan kepada pihak pendakwah untuk tindakan selanjutnya semalam. Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Datuk Muhammad Ajib Ismail berkata, proses selanjutnya adalah pendakwaan ke atas kedua pelakon itu. Jawi melalui bahagian penguat kuasa sudah pun melengkapkan kertas siasatan berhubung kes itu dan dipanjangkan ke Jabatan Pendakwaan Syariah Wilayah Persekutuan untuk tindakan lanjut. Tindakan dibuat adalah mengikut undang-undang, katanya kepada Harian Metro. Terdahulu, kabar angin melaporkan Jawi tidak berkompromi dalam soal tangkapan haluat membabitkan pasangan pelakon itu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata, pihaknya kini dalam proses melengkapkan kertas siasatan berhubung kejadian yang berlaku di sebuah kondominium mewah di sini Sabtu lalu. Sebelumnya, Muhammad Naim dilaporkan berkata, serbuan khalwat yang dilakukan Jawi bukan gimmick atau sesuatu tindakan untuk mempromosikan mana-mana pihak termasuk selebriti. Sebaliknya, ia dilakukan mengikut prosedur undang-undang yang sudah ditetapkan. Muhammad Naim menegaskan perbuatan maksiat tetap maksiat dan ia sama sekali tidak boleh dipromosikan. Selain berkhalwat juga adalah kesalahan mengikut Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah-Wilayah Persekutuan 1997. Itu saja info hari ini. Sekian dan terima kasih.